Luopurista kuulut ja polkan tähti, jalkani pohkii kukkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se julkka. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Sain yli putta, tappu täppyt, tikkut hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuu ja voivotti. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel di Jack Studio. Okay guys, di hadapan aku ni ialah menu-menu berbuka puasa yang aku beli dekat Tony Romas eh. So yang ni ialah set ribs. Yang ini ialah BBQ chicken, dia datang dengan nasi. So yang tadi yang panjang-panjang tu tadi bukan roti john eh. Yang tadi tu ialah air jagung ni. Air jagung yang aku beli dekat Minit. So sebelum tu aku tuang air dulu. Air jagung klebang katanya lah. Okey, sebelum buka puasa kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin. Okay, sebelum tu kita minum dulu. Kita rasa dulu air jagung klebang dia sedap ke tak. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okay guys, aku rasa aku nak rasa dia punya set BBQ chicken dulu. Dia datangkan dengan nasi. Aku tak pasti nasi apa ni. Ada rasa butter rice, ada rasa macam nasi ayam pun ada kat. Okay, ni lah dia ayam dia, BBQ chicken. Buletan juga besar. Korang jangan jilat skrin pula. Kita kupik dulu ayam dia. Sedap. Okay, aku makan dengan nasi. Dengan kulit ni sedap. Apa yang difahamkan menu ayam BBQ ni hanya terdapat pada bulan puasa je. So kalau menu-menu lain macam ni lah. Okay, ayam ni kejap lagi aku sambung. Aku nak rasa dia punya rib dulu. Ayam dia besar sangat lah. Okay, aku try fries dia. Macam ni betul fries.
try yang kecut-kecut tu. Padat ke fries tu? Okay guys, inilah dia punya rate dia. Dia bagi satu kecil, satu besar juga. Aku rasa yang ni bismillahirrahmanirrahim. Mana nak kokak ni? Nombok gila. Memang terbaik. Tak payah korang susah-susah nak tarik kuat-kuat. Saya lebih sedap gila. Kalau korang perasan, yang kilat-kilat yang diorang glaze atas ribs ni ialah sos BBQ. Cuba makan, bismillahirrahmanirrahim. Sedih. Lembut gila, bye. Dia pusing. Cubit dulu lah. Pak, kalau kau cubit pun macam ni ha. Dah tanggal lah daging dengan tulang. Yang ni lemak dia. Lemak dia aku. Memang lemak dia sedap tapi korang makan-makan pun kena lah jaga badan ni kan. Lemak-lemak ni kau asing lah. Nampak? Lembut gila daging dia. Nampak? Astaghfirullahaladzim, sedap. Agaknya macam mana rasa wakyu tu kan. Ini pun dah sedap, wakyu tu tak tahu lah cakap macam mana kan. Sedap.
Okay guys, aku rasa itu je yang aku nak share dengan korang untuk video kali ni. Kepada siapa yang belum lagi subscribe YouTube channel DJ Studio, make sure korang subscribe dan juga klik bell button yang di sebelah kanan tu. Apa-apa pun guys, makanan daripada Tony Romas memang terbaik guys. Okay guys, that's all for now. Thank you very much. See you guys in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.